thì tựa của nhà sẽ cần phải chữ thì robot ataupun modem mengambil kita select select objek dan tekan M review bitmap dan OK. Kemudian kita pilih teksi yang kita nak copy. Kemudian kita assign material to selection dan show shaded material. Okay, kita kan. Kemudian kita select objek, pergi modify and UVW to select polygon, open UV editor. Picture, bitmap, OK, pilih open. Sebelum tu kita kena select objek tempat yang kita nak. Kita drag. Terus kita pergi. Sama juga kat sebelah ni. Dan bahagian kedua, kita letak texture di bahagian mata. Mula-mula kita select bahagian yang kita nak dekat M. Fitur bitmap OK. Texture. Kita pilih texture dan open. Sign to material dan show shader. Sama juga sebelah ni, kita ambil second sign material to selection. Okay, itu sahaja daripada saya. Itu sahaja daripada saya tutorial modeling. Sekian, terima kasih. Bye.